ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Yang berbahagia saudara pengacara majlis pada malam ini, yang dihormati lagi dikasihi Fadilatul Syekh Maulana Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari An-Nadwi Al-Maliki, mudir dan pengasas pesantren Yasin. Yang berbahagia Ustaz Johari Murad, pengasas dan mudir Madrasah Darul Hidayah. Yang berbahagia dan berusaha Tuan Syekh Muhammad Naim bin Haji Ahmad, penolong pegawai bagian dakwah Jabatan Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman. Yang berbahagia Tuan Guru Haji Abdullah bin Baisman, Tuan Guru kepada Pondok Bukit Lada Pokok Senar. Yang berbahagia Ustaz Nasir bin Abdul Ghani, mudir kepada Pondok Matang Kaka Kodiang Kedah. Yang berbahagia Datuk Abdul Ghani bin Abdullah, dan tidak ketinggalan kepada yang berhormat Adun Ala Engkudu yang sama-sama dengan kita, dan yang berhormat Adun Bukit Lada, Bukit Pinang yang bersama-sama kita pada malam ini. Saya bagi pihak Jabatan Mufti mengucap ribuan terima kasih. Pertama sekali kepada pihak Darul Hidayah yang telah menganjurkan majlis yang seumpama ini selama 2 hari berturut-turut, lokasi yang begini selesa, dan sambutan yang telah mereka berikan kepada semua yang hadir dengan menyediakan makanan-makanan. Saya difahamkan hari kemarin ni 2 kawah, tapi hari ini 4 kawah, 3 ekor lembu tumbang untuk majlis Maulidil Rasulil Akbar yang kita buat. Jadi saya bagi pihak Jabatan Mufti Negeri Kedah merakamkan banyak-banyak ribuan terima kasih, khususnya kepada pengasas dan mudir Ustaz Johari Murad kita. Dan saya juga akan merakamkan ribuan terima kasih yang tak terhingga kepada Maulana Tuan Syekh Fahmi Zamzam An-Nadwi Al-Banjari yang telah pun berusaha begitu gigih menyampaikan pengajaran serta kepahaman kepada kita semua yang hadir selama 2 hari apa yang terkandung di dalam kitab berjanji yang selama ini kita baca, kita dendangkan di majlis-majlis, kita kumandangkan suara berjanji ini di merata tempat. Alhamdulillah, usaha yang telah pun dilakukan oleh Tuan Syekh Fahmi Zamzam An-Nadwi ini adalah untuk memberi kepahaman kepada kita bahawa itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bukan kehadirannya ke dunia ini disambut oleh malaikat-malaikat Allah di langit,
malah kehadirannya ke dunia ini disambut oleh segala makhluk Allah Subhanahu wa taala, sehingga binatang-binatang, unta dan sebagainya yang berkeliaran atas muka bumi merasa bertuah dan merasa keberkatan dengan kehadiran junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya Tuan Syekh Barzanji kita telah merakamkan sejak ratusan tahun yang lalu akan kehebatan junjungan sallallahu alaihi wasallam ini dalam kitab Barzanji kita yang kita baca. Tapi sayangnya kepahaman kitab Barzanji itu barangkali kita tak faham dan kita tak tahu. Hari ini 2 hari tuan-tuan didedahkan dengan kepahaman-kepahaman yang dinukilkan oleh para ulama kita, Abu Ja'far al-Barzanji, yang menceritakan kehebatan junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya bagi pihak Jabatan Mufti merakamkan banyak-banyak ribuan terima kasih kepada Tuan Syekh Fahmi Zamzam An-Nadwi yang telah menyumbang usaha menterjemah kitab Barzanji ini dalam bahasa Melayu dan bahasa Malaysia kita. Jazakallahu khairal jazak. Dan saya juga merakamkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan yang hadir dari segenap pelosok negeri Kedah. Ada yang dari jauh, ada yang dari dekat, malah ada daripada negara jiran kita, Fatani, yang telah pun datang semata-mata untuk merayakan dan untuk meraihkan serta memuliakan junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berkumpul di mana-mana majlis, kita anjurkan mana-mana perhimpunan untuk Maulid Rasul, tidak lain dan tidak bukan sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah, sebagai tanda terhutang budinya kepada junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dia sendiri, baginda sendiri menyebut, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, sesungguhnya aku diutuskan ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Dan Allah sendiri merakamkan utusan Muhammad ini dengan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Inilah tujuan, sama ada kita buat di peringkat negeri, sama ada kita buat di peringkat negara, sama ada kita buat di peringkat daerah, qarya, pusat-pusat pengajian, pesantren-pesantren, tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menzahirkan rasa syukur kita tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menzahirkan terhutang budinya kita kepada junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat-sahabat baginda yang telah menyampaikan Islam kepada kita. Walaupun Rasulullah tidak pernah datang ke Sungai Mati ini, malah Rasulullah tidak pernah pijak kaki di negara Malaysia, malah di Nusantara, tapi ajaran Rasulullah sampai ke pangkuan kita. Kita diperkenalkan oleh Rasulullah Tuhan yang sebenar. Kita diperkenalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matlamat hidup kita sebagai seorang hamba Allah. Kita telah diperkenalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana seharusnya kita kerjakan, kita buat untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Alhamdulillah. Kalau tidak usaha-usaha yang disampaikan oleh Rasulullah bersama dengan para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in,
maka sudah tentu kita akan terus hidup di zaman jahiliyah yang tidak kenal siapa Tuhan kita, yang tidak tahu matlamat hidup kita, yang tidak tahu di mana akan kita pergi setelah kita mati. Tetapi alhamdulillah, dengan jasa yang begitu besar, dengan usaha yang begitu gigih, sehingga ada di antara para sahabat baginda Rasulullah yang terpaksa mengorbankan jiwa raga mereka, di samping mengorbankan harta kekayaan mereka, demi untuk menyampaikan risalah Islam ini kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan, ada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, yaitu sahabat yang Rasulullah memilih rumahnya untuk Rasulullah tinggal ketika hijrah. Dia berasa begitu bertuah apabila Rasulullah tinggal di rumahnya ketika Rasulullah sampai di Madinah. Abu Ayyub Al-Ansari ini, kalau tidak salah saya, di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia telah bersama-sama dengan tentera Islam pergi ke Turki untuk membuka bumi Turki dan menyebar Islam di bumi Turki. Akhirnya Abu Ayyub Al-Ansari telah meninggal dunia di Turki. Sebelum dia meninggal dunia, dia telah berpesan kepada para sahabat, kalau aku mati, jangan bawa balik jasad aku dan mayat aku, simpan di Madinah. Simpankanlah di bumi Turki ini, karena aku akan menjadi saksi di depan Allah bahwa aku mati dalam usaha untuk aku menyebarkan Islam di bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan oleh para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam peperangan yang berlaku mengikut apa yang ditulis oleh Maulana Syekh Abdul Hasan Ali Hasani Nadwi, bahwa peperangan yang berlaku zaman Nabi sebanyak 27